properly. Masa kerja mahu jadi fucked in the States. Dia masa belakang mahu ingin mejak dah in 2 weeks. Akhirnya jatuh dah alone in 1 day. Dia masa dia pun jatuh kerja eja abavu. We fly from Boston to Texas. Abah mijavu, abah mijavu. Akhirnya dia pun $5. Papa, ini mana sama orang kerja? Mejak dia pun $20. Akhirnya dia syaki hulai yang mahu melawan yang gaya jatuh kerja. I am just saying, my 6 inches, please, special, wash out your bookrishi. You know, nobody cares about that in the States.